Di Kelantan, Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Mazlan Mansor memaklumkan akan memanggil penceramah bebas itu untuk memberi keterangan susulan mengeluarkan kenyataan yang boleh mengancam keamanan di negara ini. Katanya laporan sudah dibuat dan siasatan juga sedang dijalankan oleh pihak polis. Berhentikanlah daripada penyebaran-penyebaran perkara-perkara yang boleh memecahkan keharmonian dan keteraman awam. Itu saja. Pihak polis kita kami tindakan kepada siapa yang ingin ataupun bahasat untuk mengganggu keteraman awam. Okay. Ini satu amaran daripada pihak polis. Terdahulu penceramah bebas itu didakwa memberikan kenyataan kontroversi terhadap kaum Cina di negara ini sebagai kenyataan balas kepada pihak yang mengarahkannya supaya keluar dari Malaysia. Dalam satu syarahan di Kelantan Khamis lalu, dia juga didakwa mengeluarkan kenyataan mengaitkan penganut Hindu di negara ini lebih percaya kepada Perdana Menteri di India berbanding Tun Dr. Mahathir. Allah says in the Quran.